Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah, syukur kepada Hadrat Ilahi Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan kurnianya kita dapat bertemu lagi ya pada siri keempat pada pagi ini. Siri keempat MIE webinar Microsoft Innovative Educator dengan tajuk Minecraft Education Edition. Okey. So bersama kita pada hari ini ya. Sebelum ni saya dengan Cik Zul saja. Hari ini kita ada tetamu istimewa daripada kita datangkan daripada jauh ya. Seorang pakar berkaitan dengan tajuk pada hari ini. Saya kenalkan Cikgu Goh Kok Ming daripada SJKC Ciseng 2 Rantau Panjang Perak. Okey, untuk makluman peserta ya, saya ada masukkan link tu dalam site untuk webinar MIE kita ni. Jadi cikgu ataupun peserta-peserta yang terlepas untuk siri 1, 2, 2, 3 boleh rujuk link berkenaan. Okey, hari ni Cik Zul ya dengan Cikgu Goh. Apa khabar? Ya, saya. Apa khabar? Waalaikumsalam. Baik ya. Okey. So, boleh kita teruskan ya? Boleh. InsyaAllah. Okey, so untuk pertamanya saya jemput Cik Zul Hilmi Ahmad daripada Microsoft untuk membuat sesi pengenalan dahululah kaitan dengan Minecraft Education Edition. Dipersilakan Cik Zul. Okey, terima kasih Cik Hafiz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi kepada semua guru di Malaysia, di Kuala Lumpur. Saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada mereka yang masih stay tune daripada siri 1 sampailah siri keempat hari ini. So sangat gembira lah dan teruja dengan kehadiran anda. Sudi meluangkan waktu dan saya sangat hargai on behalf Microsoft. So hari ini kita bawakan anda Minecraft Global Mentor yang telah mendapat pengiktirafan daripada pihak Microsoft di peringkat global. Dan Cikgu Goh juga telah mendapat recognition daripada kerajaan Finland daripada MOE ataupun Kementerian Pendidikan Finland. Mereka menjemput Cikgu Goh untuk memberi sedikit perkongsian di sana tentang Minecraft. So that's why saya rasa beliau merupakan salah satu individu yang sesuai untuk buat perkongsian pada hari ini dengan atas pencapaian bukan sahaja di peringkat antarabangsa, bahkan di peringkat kebangsaan pun beliau banyak menyumbangkan tenaga dan ilmu kepakaran mereka beliau. So hari ini saya buat introduction. Course hari ini nama dia My Minecraft Journey Lesson. Alright. So kita ada modul ni, kita ada 1 sampai 10 sebenarnya di Microsoft Educator Community ataupun Center. So topik kita pada hari ini kita nak sentuh tentang Why Minecraft Education Edition. Kenapa cikgu-cikgu boleh pakai Minecraft ni? So untuk apa, macam mana cikgu nak tally back dengan cikgu punya learning outcome ataupun subjek, itu akan dikongsikan dengan oleh Cikgu Goh. Beliau dah gunakan Minecraft di dalam kelas dan kita boleh tanyalah macam mana result daripada segi pedagogi dan sebagainya, nak tie back dengan DSKP dan sebagainya. Untuk hari ini gunakan peluang ini untuk tanya kepada beliau. Okay. So course hari ini kita, sebab dia ada 10 course, dia dikira sebagai intermediate lah. Alright. Dan di situ ada link tiny.cc/MIE Nota 5 ataupun 5. Dia akan direct back to the page Minecraft eh. So hari ini quiz ada. Saya akan bagi link di dalam slide. Cikgu-cikgu boleh download dan cikgu boleh buat selepas habis webinar pada hari ini. Dan ingin saya suka saya bagi tahu juga Cikgu Goh merupakan salah satu MIE expert ataupun Microsoft Innovative Educator expert cohort 2020 hingga 2021. Alright. So learning objektif kita pada hari ini ada 3. Yang pertama, cikgu-cikgu end of the session tahu macam mana nak explore Minecraft. Alright, macam mana nak gunakan in terms of collaborating, creating and thinking critical to support student dalam PDPC. Yang kedua adalah untuk cikgu-cikgu consider lah, mempertimbangkan kebaikan game-based learning. Selalunya kita selalu dengar ada ramai pakar-pakar kata tentang konsep gamifikasi di dalam PDPC.
So macam mana kita nak gunakan Minecraft untuk bring the gamifikasi ataupun gamification dalam kita punya teaching and learning. So yang terakhir adalah reflect on opportunities, alright, dalam classroom cikgu untuk learning experience with play. So hari ni kita tahu anak-anak kita ni generasi yang baru, mereka more pada gadget, phone dan sebagainya. So why not we turn them not from gamer to the learner using the device yang mereka prefer. So untuk slide pada hari ni, jangan lupa cikgu-cikgu boleh download. Saya dah attachkan link tersebut bit.ly/0907KL. Dan untuk makluman, saya dapat feedback daripada cikgu ada untuk sesi satu, link dia dah broken. So saya dah fixkan dan Cik Hafiz sangat efisien. Dia dah buat satu site untuk semua link-link yang berkenaan dengan webinar. Terima kasih ke Cik Hafiz atas tindakan tersebut, sangat pantas dan baguslah. So bit.ly/0907KL. Cikgu-cikgu boleh pergi sana, download slide ataupun pergi ke site Google yang Cik Hafiz dah buat. Okay, so tanpa membuang masa lagi, saya menjemput tetamu khas yang dibawa daripada Taiping Perak ni untuk berkongsi tentang pengalaman beliau semasa di Finland dan juga di classroom, bagaimana beliau menggunakan Minecraft di dalam pembelajaran. Okay, silakan Cikgu Go. Terima kasih Abang Zul. Sekejap, saya share screen kejap. Alright. Okay. Okay, selamat sejahtera dan terima kasih saya ucapkan kepada Encik Hafiz, SSTP, JPN Wiraya dan Encik Zul daripada Microsoft Malaysia atas peluang dan luang diberi kepada saya. Rasa nervousnya sebenarnya dah gap sangat jauh kan, dari Perak sampai ke KL kan, untuk buat perkongsian tentang Minecraft Education Edition. Okay. Kalau saya hari ini kita santai-santai sikit, kalau saya ada kekurangan, mohon maaf dulu. Mohon maaf siap-siap dulu. Sebab lama tak muncul dalam webinar. Okay, kita teruskan. Okay, untuk maklumat tuan-tuan dan puan-puan, Minecraft Education Edition, seperti biasalah, setiap webinar mesti ada lah sedikit tentang sasaran kan. Yang pertama, kita hari ini akan mengetahui gambaran kasar tentang Minecraft Education Edition. Kita akan tahu apa itu Minecraft Education Edition, di mana portalnya, bagaimana kita nak download resources dan sumber dan sebagainya. Dan versi ini adalah guna versi Education Edition, bukan Java, bukan Backdrop dan Pocket Edition, itu lain. Okay, yang kedua, hari ini kita akan mengetahui portal rasmi Minecraft Education Edition ataupun dalam singkatan MEE. Yang ketiga, kita hari ini akan sama-sama mengetahui cara untuk memuat turun dan login aplikasi MEE dengan menggunakan yang paling best ni, menggunakan ID email portal D5. Sebenarnya kita dah ada ni, boleh login. Yang keempat adalah contoh aplikasi MEE dalam PDP, sama ada skor rendah ataupun skor menengah. Hari ini kita ada empat sasaran saja. Tak banyak kan? Okey. Jadi tanpa membazirkan masa, izinkan cikgu go teruskan. Alright. Okey, untuk itu izinkan cikgu go ambil 5 minit untuk self intro. Okey, pengenalan diri kejap. Okey. Sebab tak kenal makan tak cinta kan? Yang kenal jangan cinta pula. Okey. Okey, pengenalan diri. Saya berkhidmat di SCGC Ciseng 2 selama Perak, merupakan sebuah sekolah kurang murid, dan sebab dengan rezeki Tuhan, dengan aplikasi Minecraft dalam pendidikan dan bersama dengan PDPC, saya tuliskan satu paper. Dengan rezeki Tuhan dapat anugerah Best Paper Award dalam International Conference of Research Education for Educators 2020 tahun ni ya. Lepas tu sekali lagi dengan bekat Tuhan, hasil kerja Minecraft murid telah diterbitkan dalam artikel blog rasmi
Minecraft Education Edition di portalnya bermula dari Januari hingga ke Mei 2020. Sekiranya ada bekal lagi, bulan ni akan muncul lagi lah untuk bulan Jun. Dan artikel tentang Remote Learning dan Minecraft Education Edition sewaktu PKP telah diterbitkan rasmi oleh Minecraft EDU tentang bagaimana caranya guna Minecraft sewaktu remote learning. Okay, dan saya juga merupakan seorang Minecraft EDU Global Teacher. Seperti yang dimaklumkan oleh Abang Zul, merupakan MIE Expert dan merupakan juga Master Trainer. Okay, ini nak buka saya waktu ni buka untuk apa upload kat Matrix. Sorry, serious sikit. Okay, ini sedikit sebanyak tentang pengenalan diri saya. Saya sampoi saja, saya nak sesi santai tetapi kita sama-sama berkembang. Okay, mendapatkan sesuatu. Okay, tanpa membahasakan masa, saya akan teruskan dengan saya sebenarnya. Okay, untuk itu, sebelum kita nak masuk, kan, kita sebelum kita nak apply Minecraft Education Edition dalam PDBC, sebenarnya kita kena akan satu persoalan yang pertama akan flashkan, bagaimana kita nak macam mana, bagaimana kita nak apply dalam tu. Dan yang paling penting, yang paling fast track, yang paling shortcut, kita perlu tahu di mana kita boleh dapat resource dulu. Dari segi resource, mungkin kita nak tahu macam mana kita nak muat turun dan sebagainya, kan. Itulah hari ini kita bincang dulu resources, baru kita bincang macam mana nak download. Okay, yang pertama, secara gambarannya, Minecraft EDU ataupun Minecraft Education Edition, dia sebenarnya dia ada satu official website, iaitu dia tertulis terterang macam tu lah, Minecraft Education Edition, dengan kita boleh dapatkan link ni ataupun kita type education.minecraft.net di search engine Google ke, sama ada Google ke, Mozilla ke dan sebagainya, atau Edge. Kita boleh type saja, dia akan keluar paparan macam itu. Kita klik in saja, dia akan keluar paparan utama. Di sini kita boleh dapatkan pelbagai kelas resources. Kita dapat berhubung, membuat jalinan dengan educator sama ada dalam negeri ataupun luar negeri. Dan kita boleh lakukan projek kolaborasi. Untuk maklumat tuan-tuan dan puan-puan, mungkin tuan-tuan dan puan-puan ingat Minecraft ni merupakan satu platform untuk permainan game saja. Seperti yang kita dimaklumkan oleh Abang Zul, ramai ni sebenarnya, ramai pengaji, ramai akademisian, kan, dia dah bincang sangat hangat-hangat tentang permainan digital, gamification learning, game based learning. Banyak mereka bincang, yang salah satu ni merupakan game yang popular adalah Minecraft Education Edition. Okay, yang kedua, apa yang kita boleh buat sekiranya kita download, kita layari portal tersebut, apa yang kita boleh dapatkan? Kita boleh dapatkan sumber percuma Minecraft. Dia ada banyak-banyak subjek seperti yang ni. Kalau tuan-tuan dan puan-puan sekarang yang sedang mendengar ataupun kita ada hands-on, nanti kita ada hands-on sedikit, bolehlah hands-on sedikit ataupun cikgu boleh hands-on nanti. Sekiranya ada peluang, cikgu boleh log in tengok education.minecraft.net. Di situ dia ada sumber percuma Minecraft tentang ada language art, science, history and culture, computer science, maths dan art and design. Tetapi izinkan cikgu ku nak tekan di sini, kurikulum mereka tak sama dengan kurikulum kita. Jadi bukannya kita tak boleh copy, bukannya kita tak boleh guna, kita boleh adapt dan adopt. Kita ambil yang kebaikan orang, kita nak tambah macam mana, nak ubah suai sikit, akan jadikan kita punya. Tetapi kena jaga etika lah, jangan copy paste sajalah. Silap-silap ada orang copy paste pun copy silap, kan. Okay, jadi itu yang bagi saya, bagi sebagai seorang educator, yang ni best lah, sumber percuma. Okay, seterusnya, sekiranya tuan-tuan dan puan-puan habis ni, contohnya andaikan habis ni, tuan-tuan dan puan-puan dah log in dan sebagainya, kan, sekiranya dapat permasalahan, dapat kesulitan, jangan risau jugu-jugu. Kita di situ, portal dia, dia ada dinamakan Minecraft EDU Help Center. Jadi di situ cikgu bolehlah tengok dulu artikel apa masalah yang FAQ, kan, frequent asked question dan sebagainya. Kita boleh dapatkan solution dari situ. Sekiranya tidak dapat, kita boleh buat submit request untuk hantar permasalahan kepada DEPA. DEPA ni
dia akan layan cikgu sampai cikgu rasa tip top lah perkhidmatan depa. Jangan risau. Okey. Dan seterusnya. Untuk maklumat lanjut, nak tahu perkembangan Minecraft, nak tahu apa yang educator di luar negara sedang buat, sama ada di Malaysia ataupun di luar negara kan, kita boleh follow Facebook atau Twitter. Handle dia macam ni je. @playcraftlearn. Dia nak kamu main, nak kamu bina dan kamu belajar. Playcraftlearn. Boleh follow Facebook ataupun Twitter. Kita boleh dapat maklumat dari situ. Okay. Dan satu lagi yang best. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan, bila dah habis webinar ini, bila nak cuba hadapi masalah, nak dapatkan idea dan idea ataupun sumber inspirasi, bolehlah kita layari Minecraft Wiki. Bukan Wikipedia. Ini Minecraft Wiki. Dia lebih kurang macam Wikipedia lah. Tapi kita type saja Minecraft Wiki, dia akan keluar paparan sebegini. Di sini dia ada banyak resources. Contohnya dia, tapi kita kena pastikan kita cari yang betul-betul kena yang version edition kita. Contohnya di sini dia ada banyak edition. Ada backdrop, ada Java, lepas tu ada education edition. Kita pilih yang mana kita sesuai, baru kita apply dalam cuma dunia Minecraft kita. Kalau tidak, tak jadi tau. Jadi itu trik dah. Kita boleh dapat ni. Sebenarnya saya cikgu gua ni banyak belajar dari sini. Dan satu maklumat tambahannya, sebenarnya Abang Zu ni merupakan sifu saya sebab sekali pertama saya didedah kepada Minecraft Education Edition ni adalah beliau datang ke Taiping. Pernahlah dengan Rizie bangga lah dapat macam mana? Makan cendol bersama dia. Okay. Okay. So, kita masuk kepada bab yang kedua. Itu tadi adalah satu gambaran macam mana kita nak dapatkan resource, macam mana kita nak dapatkan bantuan, macam mana kita dapatkan sumber dan idea daripada portal. Itu jangan risau. Yang kedua, kita akan masuk macam mana kita nak muat turun MEE. Itu yang penting. Okay, untuk muat turun MEE, kita boleh dapatkan aplikasi ini secara percuma, tetapi kita boleh masuk dengan guna email kita. Nanti saya akan tunjukkan secara hands on. Okay. Sebelum kita nak download dan sebagainya, biasalah kita beli sesuatu bahan kan, kita kena semak prasyarat dia. Apakah syarat-syarat yang perlu kita penuhi sebelum kita dapat nak dapatkan satu kan? Jadi syarat dia adalah sebegini. Sorry ya. Dia memerlukan system requirements. Kita boleh guna dengan komputer riba, itu laptop ataupun tablet dengan Windows 8 ke atas. Kalau yang nak smooth lagi, guna Windows 10. Sebab ada yang cikgu pernah tanya saya, sebab saya sendiri mengalami, saya guna Windows XP. Bagi satu ketika guna Windows XP memang tak boleh masuk. Tak boleh download pun. Okay, jadi Windows 8 ke atas. Kalau yang sangat mengalahkan, kita guna Windows 10. Okay. Yang kedua, syarat dia. Aplikasi Minecraft Education Edition perlu download masuk ke dalam komputer kita. Okay. Contohnya website. Kita boleh download dari website ataupun kita download dari Microsoft Store ataupun Apple Store bagi yang cikgu menggunakan device Apple. Dan satu lagi, kita perlukan account Office 365. Contohnya, mungkin tuan dan puan-puan dah ada Office 365. Yang tak ada, jangan risau. Kita ada moedl.edu.my. Macam nampak perkataan ni macam nampak familiar kan? Itulah kita yang ada dalam ID kita. Mula dengan G, ada murid mula dengan M. Yang panjang-panjang tu. Nanti saya akan tunjuk macam mana kita guna account tu masukkan. Yang keempat. Biasa-biasa mana-mana aplikasi dia juga memerlukan capaian internet. Internet connectivity. Untuk ini nanti saya akan terangkan kebaikan dia. Kadang-kadang kita tak payah guna internet pun. Tapi bila login kita perlukan internet. Nanti saya terangkan lebih lanjut. Jadi saya kembali ke sini. Okay. Bila kita dah masuk, tadi kan kita kata kan, bila kita dah masuk education.minecraft.net, dia ada satu butang tau.
iaitu get started. Ha, bila cikgu tekan je get started, jangan risau cikgu. Masuk portal tu, download, tekan mana butang pun kan. Mungkin ada cikgu yang panik. Eh, macam mana kita nak tekan tu, tekan ni, tekan tu kan. Jangan risau. Tekan saja kepada portal tu, kalau dia tak lipatkan duit pun, tekan je tak rosak. Komputer kamu tak rosak. Ha, kalau rosak pun kita shut down dan on balik saja. Ha, itu je. Jangan risau. Tekan je explore. Ha, bila dapat dia satu get started, bila kita masuk ke paparan sebegini, dia ada, saya kurang pasti sebab portal ni dia sentiasa mengemas ini. Yang ini saya gambar ambil snap berapa bulan yang dulu. Okay, jadi di sini, dia kalau untuk tuan-tuan-tuan tak pasti device anda ready ke tak ready, kita boleh tekan je confirm your device. Ha, jangan risau sebab Abang Zu nanti akan hantar 6 video untuk bantu tuan-tuan dan puan-puan yang macam mana yang dah tak sabar nak cuba kan. Jangan risau, nanti tuan-tuan dan puan akan dapatkan video daripada Abang Zu. Okay, jadi bila dah selesai semua, kita tekan je download now. Dia akan dia satu file yang bernama .exe, dia akan download di device tuan-tuan dan puan-puan. Ha, bagi dia run saja. Untuk details nanti boleh check YouTube nanti. Okay, jadi sebab saya tak mahu fokuskan banyak kat sini sebab saya nak fokuskan lebih banyak kepada MEE ni macam mana kita apply dalam PDP. Okay, jadi itu dulu. Okay, stop sini. Kita mula dengan sharing session. Kita mula dengan sesi perkongsian. Okay, sesi perkongsian ni izinkan Cikgu Goh kongsi lah. Tak sebenarnya tak hebat mana pun. Saya rasa cikgu-cikgu lain akan di luar sana akan lebih hebat daripada Cikgu Goh ni. Okay, jadi saya mula untuk mendedahkan diri. Bukan mendedahkan diri, didedahkan diri oleh Abang Zu. Okay, waktu pada tahun 2018 di Taiping. Okay, saya mula dengan satu proses pembelajaran. Ini merupakan satu perjalanan bagi saya dan juga murid saya. Kita mula dengan satu yang peta-peta ni, kita seronok lah peta-peta ni. Sekejap, ambil ni. Peta-peta ni merupakan multiplication sheet yang download daripada Pixels Coloring Sheet. Free. Saya guna yang ni buat bersama dengan murid, buat multiplication matematik. Sebab saya ajar matematik, saya nak cuba terapkan pada permulaan tu, saya nak cuba terapkan MEE iaitu Minecraft Education Edition dalam PDP matematik. Saya mula dengan satu sheet dulu iaitu multiplication sheet. Lepas tu kita color ikut je jawapan berdasarkan warna. Habis saja saya dan murid cuba pindah masuk ke dalam dunia Minecraft. Ini contohlah kita bina hub. Tengok gambar tu, bina hub. Bila bina ni merupakan satu step yang pertama bagi kita cuba. Sebab yang ini skill activity ini melibatkan skill macam mana kita nak kembangkan pemikiran visual kan. Lepas tu luang, lepas tu kita macam mana nak letak dan sebagainya, kita letak macam tu. Habisnya kita berkembang sikit, mulalah dengan buat binaan yang complicated sikit. Contohnya bina rumah, lepas tu bina portal macam mana, Kobe Bryant yang telah meninggal dunia kan pada bulan Februari. Lepas tu kita dari situ, maksudnya kita kena mula dari asas. Asas tu memang tak ada benda, tak sentuh pun komputer. Tapi kita mula dengan asas, dapatkan gambaran asas. Lepas tu kembali ke dunia, pindahkan, buat pindaan pengetahuan dan maklumat. Lepas tu kita kembang secara kreatif dengan pembinaan rumah dan portal. Okay, Lanin, mereka lagi hebat lah. Mereka lagi hebat. Sayap dah bergembang. Okay, ini proses pembelajaran saya. Yang kedua, izinkan cikgu Goh kongsi sedikit pelibatan murid dalam Minecraft di sekolah saya. Untuk maklumat tuan-tuan dan puan-puan, sekolah saya merupakan sekolah kurang murid.
dan mempunyai 24 murid saja. Tapi di sini sebab kita terletak di kawasan yang macam mana kata kampung kan, ha, kawasan kampung. Jadi bila mereka main Minecraft, saya rasa bukan just budak kampung, budak bandar ataupun mana-mana, contohnya orang dewasa, bila dia main game mesti dia seronok sebab kita ni suka main. Seperti yang dikatakan oleh dalam sebuah buku, dia pernah kata play is a powerful teacher. Jadi memang sesiapa pun sampai tahu umur berapa pun dia suka main. Jadi apa kata kita terapkan yang unsur main permainan ni dalam PTBC. Seronok pun murid seronok, cikgu pun rasa seronok. Lepas tu bermulanya pelipatan ni, kita mula dengan binaan. Dengan binaan ni merupakan portal macam mana? Portal untuk melepasi satu level macam main game kan, dia ada level dan sebagainya. Sebenarnya binaan mereka ni yang mengejutkan saya, bila mereka tahu pergerakan asal macam mana nak guna gerak ke, macam mana kena kontrol avatar dalam dunia Minecraft tu, lepas tu mereka bina something yang sangat mengejutkan saya. Ini yang keadaan kita buat latihan dan buat binaan di sekolah. Ini komputer saya, ini komputer kawan, ini komputer sekolah. Kita buat macam tu. Dan satu macam mana features yang sangat menarik dalam Minecraft Education Edition ni, kita boleh masukkan murid-murid dalam satu dunia yang sama, kita buat binaan secara kolaboratif. Itu yang best, tetapi itu advance sikit lah. Okay, so next, go to the next page. Okay, jadi izinkan Cikgu Kok juga kongsikan sedikit hasil kerja murid saya. Ini dah sewaktu PKP kita bina future bedroom dengan konsep open space. Waktu tu kan dia ada satu challenge yang meminta educators, pembimbing murid untuk membina idaman bilik room, bilik tidur sewaktu PKP. Ini contohnya open space. Ini dia. Okay, ini bedroom mereka, open space. Okay, ini sedikit gambar. Dan ini murid, hasil murid yang kedua adalah escalator, swimming pool dan macam mana, laluan kereta api. Ini merupakan berdasarkan imajinasi dan kreativiti mereka. Sebab dalam dunia realiti ini mereka tak dapat. Tapi bila dia express imajinasi dan kreativiti mereka masuk dalam ni, sebenarnya saya dah kira, saya minta mereka bina satu rumah dan sebagainya. Sebab dalam DKP kan kita nak bagi tugasan secara dalam talian kan. Jadi saya bagi satu tugasan, minta mereka bina rumah idaman. Reka dulu, buat lakaran pada kertas, lepas tu pindah tu masuk dalam tu. Itulah merupakan satu tugasan dah ABT. Lepas tu mereka kadang-kadang mereka masukkan yang unsur pengaturcaraan, coding, simple coding menggunakan Microsoft MakeCode. Jadi yang terlibat juga TMK. Jadi dalam satu kedugasan itu saya dah capai untuk dua subjek. Macam itulah, itu contoh-contoh yang saya buat. Tapi apa-apapun hasil murid tu mesti mengejutkan cikgu sebab kita tak sangka dia boleh buat macam tu. Okay, yang ni saya tengok banyak kali baru faham dia buat apa. Tapi saya sangat teruja dengan hasil mereka. Okay, jadi teruskan. Tengok gambar tak seronok kan? Jangan risau. Hari ini Cikgu Go ada sediakan video sedikit tentang hasil kerja mereka. Jadi izinkan saya play sikit lah untuk sama-sama kita dapatkan apa yang sebenarnya kita boleh buat bersama dengan murid, apakah subjek boleh terap dengan murid. Yang pertama, video yang pertama adalah coral reef. Yang ni adalah berkaitan dengan basic coding, pengaturcaraan yang asas. Okey, jom. Jangan dengar banyak cikgu gon meletek ni. Kita sama-sama tengok. Aduh, tak boleh buka. Tak apa, kita ada plan yang seterusnya. Don't worry, saya dah buka siap-siap. Okey. Okay, di sini, okay, kita akan mula dengan yang pertama adalah coral reef. Okay, kita mula dulu.
Ini yang menggunakan coding Microsoft Makecode. Okey, itu merupakan, ini merupakan video yang murid menggunakan Minecraft Education Edition dengan adanya Microsoft Makecode. Kita masukkan coding, kita belajar coding, kita belajar visual code, kita belajar tata area dan sebagainya. Lepas tu kita apply dalam tu. Sebab biasanya kan dalam buku teks kita, kita guna sketch. Ini merupakan satu cara, satu kaedah alternatif bagi kita to explore. Sebenarnya dia nampak, oh kita macam tu. Sebab kita dalam 2D. Kita berada dalam dunia 3D kan. Macam seolah-olah kita berada dalam tu. Macamnya budak selalu macam mana? Terjebak dengan, terjebak dengan game-game yang macam tu kan. Sebab dia dalam tu dia boleh merasai. Jadi itulah merupakan satu, kita boleh katakan Minecraft jadikan satu kaedah untuk mengajar kreativiti untuk pengajaran ataupun pembelajaran. Okey, tanpa membazirkan masa, izinkan saya tunjuk lagi video yang kedua, iaitu macam mana kata build challenge April Minecraft, iaitu future bedroom dengan konsep kita target subjek RPT dan subjek TMK. Okey, tanpa membazirkan masa, saya tunjukkan. I want you to show me how to get to know someone like you, someone like you. I want you to know me, 'cause I know then you'll see we can be true, we can be true. I want you to see what I see in us, something so real, something so real. I want you to see that this is a love we both feel, that we both feel. And how will we ever know the love will ever grow without trying, without trying? How will we ever see if we are meant to be? It's terrifying, it's terrifying. Alright, itulah sedikit sebanyak tentang video yang boleh lakukan. Okay, jadi itu sedikit. Jadi saya akan play last video apa yang kita boleh buat untuk subjek PSV, sebab saya kadang-kadang
juga perlu mengajar PSV juga. Jadi saya tak mahu mereka lukis-lukis saja. So saya minta mereka buat satu sejajar dengan Minecraft Challenge yang bulan March. Jadi apa kata kan, tak benda ada, kita seraraskan, kita macam mana sesuaikan, macam mana kata, one stone kill two birds kan. Jadi ini merupakan, ini last video yang akan tunjukkan, akan kembali kepada slide. Okay. Alright, itu saja yang berkaitan dengan four season. Video ini berkaitan dengan four season. Jadi kita sesuaikan yang tu, minta dia buat setiap bahagian, dia buat ikon yang mewakili setiap musim. Jadi dia buat macam tu. Dengan last kali saya terpaksa lah, video ini saya perlu membantu mereka record, dan akhirnya mereka boleh record screen sendiri. Itu yang saya rasa macam kemanisan lah. Macam tu surprise. Okay, sehingga saya kembali kepada slide. Alright, dah habis Coral Reef, Future Bedroom dan Four Signifying Sessions. Jadi antaranya kita boleh buat video-video ini, kita boleh buat dengan guna coding kan, coding, buat dengan rakaran, rekaan, lepas tu kita boleh express creativity dan sebagainya. Oh, itu je benda lain. More to RBT kan, mungkin jika juga more to RBT dan sebagainya. Sebenarnya kita boleh masukkan dalam sains. Kita boleh terahkan dalam sains, kita boleh terahkan dalam matematik, macam mana kita guna untuk mengajar probability. Ya. Yang tentang tadi saya kata yang best paper award tu adalah saya menggunakan Minecraft Education Edition dan terap dan masuk dalam matematik education. Jadi bila saya bentang, di conference, yang panel-panel tu dia rasa terkejut. Cikgu ni guna yang platform game masuk dalam tu. Mereka teruja macam tu. Okay. Jadi dengan rezeki, dengan bantuan Abang Zu, dan Abang Zu banyak membantu saya sebenarnya. Okay. Kita akhirnya blog artikel tentang hasil kerja murid telah ditepikkan dalam Minecraft Education Portal. Ini merupakan satu recognition, satu penghargaan kepada saya, walaupun dia bukan dalam bentuk maujud, tapi dalam bentuk macam ni saya pun rasa sangat dihargai lah, sebab dia akan masuk dalam macam mana portal ataupun artikel bersama dengan educator global. Itu peluang kita nak, macam mana kita nak tunjuk sebenarnya, and Malaysian educators also can, okay, and Malaysian students also can. Okay, yang ni merupakan dah tadi kan, portal Kobe Bryant, kita buat untuk February Build Challenge, buat satu stadium. Okay, nanti yang tunjukkan yang Minecraft tentang open space, yang tu juga dimasukkan, dan video pun diambil. Okay, seterusnya tak berhenti. Tuhan memberi perang lagi. Blog artikel rasmi telah ditepikan tentang menggunakan Kahoot masuk dalam Minecraft, dan juga dibentangkan dalam Kahoot EDU Summit Global 2020. Yang minta
saya bentangkan benda tu, lepas tu yang ni untuk four season. Okay, ini merupakan peluang-peluang kita untuk menunjukkan sebenarnya cikgu Malaysia juga hebat. Saya rasa cikgu-cikgu di luar sana adalah lebih hebat daripada cikgu Goh ni. Okay. So, izinkan cikgu Goh ambil sedikit masa dalam 5 minit, 10 minit macam tu, kongsikan sedikit apa pengalaman saya berada di Finland. Okay, dengan sempat lagi saya berada di pergi ke Finland dan balik dengan selamat, tak kena sekat, tak kena ditahan 14 hari sebab sebelum macam mana kata, sebelum yang outbreak COVID-19, okay, pada bulan Februari. Okay, yang ni saya diberi peluang oleh mentor saya berada di Finland, dia bagi saya 30 minit. Dia satu kelas 30 minit. Okay, 30 minit untuk bersama-sama dengan murid Finland untuk mengadakan satu sesi ajaran saya menggunakan Minecraft Education Edition. Sebenarnya di sana mereka dah tahun 1 dah guna Minecraft Education Edition. Dan tahun 4, kalau tak silap saya, tahun 4 dah sangat hebat menggunakan Minecraft untuk buat coding. Contohnya yang ni, kelas saya hari tu adalah tahun 4, grade 4. Jadi yang mereka buat yang ni, coding sebenarnya nampak senang kan? Nampak susah kan? Sebenarnya sangat senang saja. Jadi kita membina bendera Malaysia dengan bendera Finland, sama-sama bina. Yang saya bina adalah bendera Finland, mereka bina bendera Malaysia. Okay, jadi kita bina dalam Minecraft tu, kita share dengan ada firecracker, dengan buat satu design, dengan menggunakan agent tu. Dan boleh mungkin tuan-tuan dan puan-puan, dan bina ini sebenarnya ambil berapa masa? Satu petak ke? Tak. Murid di sana dia guna agent, code agent. Ha, itu code agent merupakan coding. Coding dalam Minecraft Education Edition, dan sekejap saja dia bina. Lepas tu ini merupakan situasi bilik dia, interactive whiteboard dan sebagainya, dan fasiliti mereka memang tip-top lah, boleh katalah. Memang tip-top, tetapi tak. Jangan risau pun sebab mereka dalam kawasan tu, kawasan lain tak ada dah. Memang kawasan tu satu buah sekolah kat situ. Jadi semua murid akan tumbuh kat situ. Lepas tu sempat jugalah saya jumpa dengan Ustaz Harizah. Kalau yang tuan-tuan puan-puan yang ikut page dia kan, my learning journey in Finland. Sempat dah berada di sini, dia pun dah habis PhD di Finland. Sempat lagi kita berkongsi sikit idea kan bersama dengan dia, bersama dengan Ustaz. Okay, dan di situ memang Finland, berada di Finland tak macam-macam mana kata. Satu pengalaman yang sangat manis lah, yang sangat bernilai. Mengubah perspektif saya bila saya balik ke Malaysia, saya rasa nak gerak. Macam cikgu di Finland sangat committed, sangat dedikasi. Sampai Sabtu Ahad mereka masih kerja lagi, itu yang saya respect sangat. Tapi Malaysia, cikgu Malaysia pun sama juga, sangat rajin. Mereka pun kagum sebenarnya, banyak puji. Bila saya sharing dengan cikgu Malaysia buat macam-macam tu kan, mereka pun teruja sebenarnya. Okay, itu sedikit sebanyak. Minta maaf saya tak boleh share gambar saya bersama dengan murid di Finland sebab murid di sana muka dia tak boleh expose secara public. Kalau tidak, nanti saya kena saman berapa ribu. Okay, itu saja saya boleh share gambar saya, jenuh kan nampak gambar saya. Okay, itu sedikit sebanyak. Dan yang penting, poin yang penting, mereka dah mula awal tahun 1 dah mereka dedahkan sebab Minecraft Education Edition ni merupakan satu kaedah kepada mereka untuk macam mana mendedahkan murid kepada coding dulu. Mereka ajar computational thinking skill dulu, dan mereka minta mereka murid dia buat binaan secara kreatif terlebih dahulu. Tak salah pun, mereka tak tekankan. Mereka nak murid tu bina, dan mereka boleh bina ikut kreativiti dia, tapi ada tajuk lah. Dia ada tajuk lah. Okay, itu saja saya boleh kongsi. Kalau lebih lanjut saya tak boleh lah sebab masa tersentuk. Okay, dan itu saja. Dan kita akan masuk kepada contoh pengajaran dan pembelajaran. Macam mana kita nak masukkan Minecraft Education Edition dalam PDP. Antara contohnya saya sesuaikan dengan menggunakan DSKP. Kalau saya silap, boleh tak tegur saya.
kita sama-sama kita berkembang, sama-sama kita belajar. Okey, yang pertama contohnya setiap kali saya nak mula sesuatu, saya ada lesson macam plan macam tu. Contohnya lesson objektif saya nak buat apa? Tadi kan saya tunjukkan yang soft modification facts tu, dengan guna coloring sheet tu saya guna yang ni. Lepas tu apakah skill, multiplication, communication, collaboration, apakah items yang digunakan, contohnya blocks, board, camera, portfolio, book and quill, MPC. Benda-benda ni boleh cikgu-cikgu nanti boleh ikut. Itu senang saja. Kita boleh expose dalam dunia itu, jangan risau. Pecah saja kita boleh ganti balik. Kita boleh terapkan kaedah try and error. Dan lesson plan ni bukan saya yang cipta. Saya adapt daripada idea seorang sifu lagi. Yeah, sifu Minecraft juga. Namanya Alif Oman. Itu memang sifu saya. Sifu legend lah. Okay. Okay, jadi ini merupakan contoh yang saya nak structurekan idea dan berpikiran saya nak guna macam mana nak guna MEED PDP. Okay. Okay, yang tadi kata pieces carrying worksheet, cikgu boleh type saja pieces carrying worksheet. Boleh buat dengan anak-anak di rumah. Mereka sangat, macam mana kata, sangat teruja, sangat seronok. Ambillah yang ni, yang boleh kita buat yang simple, ada yang susah dan sebagainya. Boleh kita buat, lepas tu kita baru pindah masuk dalam Minecraft Education Edition sebagai satu gallery. Okay, contohnya ni. Tahun satu saya bagi macam tu. Bukan tahun satu, tahap satu saya bagi macam ni sebagai latihan. Okay. Lepas tu ini untuk tahap dua. Susah sikit. Petak pun kecil. Lepas tu akhir sekali apa yang dipersiap ni, kita akan masuk dalam satu dunia. Kita bina satu galeri seni Minecraft secara virtual. Bina kat situ dan di bawah tu ada, nampak tak di sini. Di sini ada satu papan. Sebenarnya papan ni kita boleh tulis apa nama dia dan sebagainya, kita letak dalam suit. Nampak cantik kan? Sorry hari ini tak sempat nak masuk dunia satu demi satu. Kita tengok gambar dulu. Okay? Jadi kita boleh secara macam mana, saya print out, letak di papan kenyataan sebagai satu penghargaan kepada mereka dan mereka sangat seronok. Balik saja ada cerita dengan ibu bapa kata saya bina ni dalam Minecraft. Macam tu. Okay? Okay, cantik. Jadi apakah contoh lain lagi untuk sekolah rendah yang boleh fikirkan, contohnya ABT, kita boleh buat asas pengaturcaraan dan kita boleh minta murid menyatakan masuk pengaturcaraan, kegunaannya dan kita kena pasti algoritma. Sebab dalam tu tadi kan kata yang video yang Corey tu kan, kita guna Microsoft MakeCode dan situ adalah asas pengaturcaraan. Okay. Yang contohnya tadi kan, ini semua dibina dengan menggunakan coding. Kedua, kita boleh buat dekat benduk juga, IBT juga, kita boleh menanam benda dalam bekas. Contohnya kita nak, macam mana kita nak bina model kan, untuk menceritakan, menggambarkan sesuatu. Contohnya kita boleh buat juga hydroponik, bina model, dan ini merupakan contohnya. Murid buatkan, letakkan sisa makanan ni adalah sistem auto, macam mana? Sistem automatic, macam mana? Automatic menghasilkan baja. Mesin baja automatic. Dan dia dibuat di sini ada seni sebab dia tanaman tu memerlukan cahaya matahari, karbon dioksida, air dan sebagainya. Dan ini merupakan sistem pengairan untuk hidroponik. Seperti macam tu. Kita boleh buat secara modeling. Okay. Okay, untuk sekolah menengah juga lebih kurang sama, aplikasi teknologi kita boleh buat dekat bentuk sistem sertifikasi. Kita boleh mengajar sedikit tentang dekat bentuk elektrik, contohnya litar dan menggunakan redstone dan sebagainya. Kita boleh buat dalam tu. Dan untuk ASK pula kita boleh buat perwakilan data, iaitu sistem nombor penduaan dengan guna konsep yang coloring pieces tersebut. Maksudnya satu adalah hitam, kosong adalah putih dan seterusnya. Bukan itu saja sebenarnya. Bukan itu saja sebenarnya, kita boleh masukkan juga Minecraft dalam subjek mata pelajaran chemistry dengan membelajari ion kan, proton,
dan sebagainya. Kita boleh buatkan tu, dan di situ dia ada satu table boleh kita explore untuk campurkan contoh karbon dioksida, H2O kan, air kan H2O, berapa elemen H, berapa elemen oksigen, kita gabungkan hasil macam mana, hasil air. Sekiranya kita silap letakkan elemen tu, macamnya elemen tu kan silap letak, contohnya di mau secara direkti, kalau silap letak dia akan explode kan, dia akan boom macam tu. Tapi dalam dunia tu boom pun tak jadi masalah, sebab yang tu kita akan dapat jaga keselamatan. Okay, saya rasa itu sahaja perkongsian daripada saya. Saya membuka kepada sesi soal jawab. Jangan jawab, jangan tanyalah. Okay. Saya rasanya tak ada soalan kot. Okay, jadi saya teruskan dengan slide. Terima kasih banyak-banyak kerana meluangkan masa berkualiti untuk mendengar perkongsian yang tak berapa daripada saya, Cikgu Goh. Terima kasih, dan saya ucap sekali lagi terima kasih kepada SSTP dan Encik Hafiz dan Microsoft Malaysia, Abang Zul. Dan tak lupa juga saya ucapkan kepada pendengar-pendengar, peserta-peserta hari ini, saya memohon maaf dari hujung rambut sampai ke hujung kaki sekiranya terdapat kekilafan kata ataupun perbuatan saya yang menyinggung perasaan tuan-tuan dan puan, saya mohon maaf. Jadi yang buruk adalah datang daripada saya, yang baik adalah datang daripada Tuhan. Sekian, terima kasih. Cikgu Goh. Ya. Terima kasih. Sama-sama atas pengusian sangat hebat eh. Ramai yang kata hebatlah. So boleh tak, ramai request, boleh tak Cikgu Goh tunjuk sedikit bagaimana nak run ataupun paparan Minecraft tu sendiri? Okey, boleh. Saya izinkan keluar. Alright, saya ambil sedikit masa. Okey. Tak apa, kita ada lagi setengah jam lagi. So ambil dalam 15 minit untuk buat introduction features dalam Minecraft, aplikasi Minecraft. Oh ya kan, hari ini satu jam setengah kan, terlupa saya, sorry. Okay, end terlalu banyak. Kita okay, saya akan masukkan. Apabila kita nak masuk dalam download semua kan, dia akan secara automatic dia akan berada di sini. Kita type je yang jadi type here to search bar kita. Kita type je Minecraft Education Edition, dia akan keluar apps ini. Kita click on. Okay, bila kita click on saja dia akan run secara automatik. Jangan risau. Kita run dulu dan saya akan tunjuk. Tadi kan kata nak tunjuk kan. Terlupa tengok Cikgu Goh ni macam apa? Memory ikan. Okay, kita akan tunjuk. Sama-sama kita masukkan macam mana guna ID. ID MOE. Okay, iaitu merupakan ID apa? IED5 lah boleh kata. Okay, kita boleh masukkan tu. Dan secara bestnya bila kita masukkan yang ni, kita boleh buat apa-apa dalam tu. Sebenarnya bila saya sementara tunggu dia masukkan, sebenarnya bila saya stres, saya suka main Minecraft sebab saya letak benda bina tu, lepas tu saya letak bom kan untuk hilangkan stres. Tapi tak baiklah benda ni kan, bom kan. Tapi yang salah satulah cara untuk saya distress kan. Okay, selepas saja saya buat macam tu, saya nampak sebenarnya boleh lagi guna banyak benda dalam tu. Boleh cuba dengan berbagai item, dan saya pun banyak tengok YouTube. Sebenarnya saya banyak tengok YouTube, tengok dengan apa yang dilakukan oleh kawan-kawan, educator lain dan sebagainya. Okay, jadi bila kita dah masuk dalam Minecraft Education Edition, kita bila nak click on the apps kan, kita boleh guna account kita. Contohnya account D5. DG ni account saya lah. Jangan hack lah. Pastikan email kita adalah betul. Okay. Click on. Bila kita dah click on semua tu, kita pastikan kita masuk password yang betul. Siap. Sebab saya dah log out.
apa dia normal kalau kita gunakan MOE DHTL ni, dia akan require dua kali sign in sebab email tu asalnya adalah email Google. So that's why dia ask another requirement. Yang ini just yes sahaja. Yes, ya. Salah keluar paparan tu, cikgu jangan risau eh. Cikgu klik je yes. Ya, yeah, jangan risau je sebab yang ni kadang-kadang tu kita jangan risau sebab minta, sebab ada yang hari tu yang Minecraft challenge ada cikgu yang tanya kan, eh cikgu yang ni kena tekan apa ya teman-teman kan? Cikgu tekan yes saja. Pada yang Muslim, okay. Bismillah, tekan je yes. ada cikgu Noraini. Cikgu Noraini ada tanya, boleh buat pertandingan? Yes, cikgu boleh buat pertandingan antara murid-murid di sekolah cikgu. Di peringkat kementerian, hari tu baru saja kita baru buat pertandingan di anjuran BSTP dan kerjasama Microsoft untuk buat challenge due to pandemic COVID-19. So siapa yang ada hantar penghantaran tu, kita tengah dalam proses kerana submission tu sangat di luar jangkaan. Kita target dalam 500 submission je tapi dah mencapai lebih 1000 submission. Oh, itu so saya kena ambil masa lah dengan panel-panel yang lain untuk go through each of the world. Okay, alright, cikgu go, boleh teruskan. Ya, yeah, sebenarnya Minecraft ni kita boleh buat banyak lagi, kita boleh perbanyak lagi kan pertandingan Minecraft Education Edition kan, Abang Zu. Bagi semua cikgu boleh terlibat dalam tu. Okay, kita dah masukkan ni, biasanya ini adalah interface dan di sini maksudnya biasalah kita kalau tak tentu, kita tekan play saja. Kalau nak tukar, hanger ni adalah tukar untuk skin. Yang skin ni dah resource pack skin ni dah ada di sini. Cikgu pilih je mana yang okey. Contohnya hari ni saya nak jadi ni lah. Okey, tekan je green show je, tekan je confirm. Okey, dia akan tukar sendiri. Lepas tu kita pulang, bila pulang tu kan ke back, tekan back ni tau. Jangan tekan yang pangkat terus. Kalau pangkat terus dia akan keluar. Bila keluar, cikgu lah jenuh lah nak masuk balik. Jadi kita tekan back saja. Bila back, setting tu biar dulu, switch account biar dulu, kita tekan play. Biasalah tengok ayat play tu yang best kan. Okay, bila tekan je ayat play, ayat play pula, butang play, di sini adalah paparan. Ada view my world, view library, create new, join world dan import. Okay, hari ni saya untuk basic kita tengok, kalau sekiranya tuan-tuan dah pernah buat, bolehlah tengok di view my world. Okay, my world. Okay, di sini yang world-world dia. Sekiranya tuan-tuan dan perempuan tak pernah buat lagi, kita boleh create new. Kita terus tekan create new. Tekan je new. Okay, pastikan tuan-tuan dan perempuan dah ada semua nama world ni. Kena pastikan world ni, contohnya hari ni kita MEE. MEE lah, bukan Maggie Mee ya. Saya ada. Okay, dah ada. Pastikan yang untuk yang first timer, kita tekan kreatif. Jangan survivor. Bila survivor kan, ada zombie kejar belakang nanti. Kita tekan kreatif, difficulty peaceful dan sebagainya. Dan di sini, world tab ni, kita tekan je flat dulu. Untuk yang basic, kita masukkan flat dulu. Okay, dan yang lain tu, kita biar dulu sebab nanti kita masuk, kita akan dapat setting balik. So, bila dah siap yang ni, yang compulsory, nama, game mode, peaceful. Yang dah siap semua, kita tekan je play. Okay, tekan play, tunggu kejap. Cikgu-cikgu doakan dia cepat masuk sebab bila on A macam tu, dia akan ambil masa lama sikit. Sementara tu, cikgu-cikgu boleh tanyalah. Kalau saya tahu, saya jawab. Kalau tak tahu, Abang Zu ada. Okay. So, kita wait for a minute. Jadi sambil-sambil tu sebenarnya dia ada background music. Kadang-kadang saya tak mau background music tu sebab ganggu fokus saya. Yeah. Ada soalan daripada Cikgu Hidayah eh. Dia tanya boleh tak jemput Cikgu Go untuk bagi ladap dekat sekolah dia. Wow, come on. Boleh je.
tak ada masalah kalau ada peluang dan luang saya boleh je. Boleh ya Cikgu Hidayah. So kalau nak apa? Boleh follow Cikgu Go punya YouTube ni list, dan dekat situ ada apa tu email, Cikgu boleh email lah dekat Cikgu Go untuk jemput dia ke sekolah untuk bagi ladam. Ya, yep, boleh nanti. Ataupun you hello dengan bos saya, Abang Zu. Okay, hari ni memang kita nak santai-santai sebab kita bila nak belajar something kan, belajar teknologi ataupun belajar device kan, kita tak boleh stress. Betul tak Abang Zu? Kita tak boleh stress kan? Bila kita stress, kita akan rasa macam orang Cina cakap apa, pack check. Maksudnya kita akan rasa geram sangat tu, ni tak boleh, itu tak boleh, macam tu. Kita kena tenang banyak. Okay, dah masuk ni. Ini adalah merupakan basic. Kita minum masuk kan, ini merupakan dunia flat. Dunia flat ni hanya ada ada apa, haiwan, binatang dan sebagainya, dan dia tak ada gunung tau, tak ada bentuk gunung, tak ada bentuk apa, tak ada pun. Sebab yang flat ni itu sesuai untuk kita nak mula belajar. Sebab kita di sini kita boleh bina ikut suka hati dulu. Macam kita dulu kan, kita tengok yang Montessori kan. Montessori dia katakan, kita buat dulu place tanpa berstructure, baru kita mula dengan structure. Macam tu. Kita mulalah dengan tak ada structure, kita kembangkan kreativiti dulu. Oi, banyak je Google Limited ni. Okay, kita di sini, tengok di sebelah sini kan. Okay, saya di sebelah sini. Okay, nak angguk-angguk tu di sebelah sini. Ada forward, W, S, back, A, left, B, right. Dan long space adalah lompat. Ini merupakan pergerakan asal. Contohnya W, saya tekan W, dia akan ke depan. S ada ke belakang. A ada ke tepi. D ada ke tepi. Tapi mungkin tuan-tuan puan-puan tanya, macam mana kita nak control dia tengok tempat lain? Itu kita kena guna mouse. Jadi untuk pergerakan asas, basic movement, kita kena ada keypad dan mouse. Digalakkan guna mouse lah. Kalau cikgu nak guna yang touchpad pun boleh. Nanti cikgu pening lah. Nanti jangan pack check, jangan geram dan buang komputer. Okay, jadi kita ada keypad dengan mouse. Bila kita keypad adalah untuk pergerakan ke depan, belakang, tepi, sisi kan. Dan untuk mouse adalah tengok 360 darjah. Tengok atas, tengok bawah macam tu. Dan untuk menempatan tuan-tuan perempuan, pernah saya terima aduan. Jangan bagi tahu Abang Zu tahu. Okay, terima aduan. Adalah cikgu kata, cikgu go saya masuk dalam Minecraft Education Edition ni, saya rasa pening kepala lah sebab saya nak muntah. Itu bukan daripada Malaysia je, satu dunia. Cara untuk kurangkan rasa pening, because kita ni adult ni, ya lah, kita dah mencapai satu level umur kan. Kita tekan F5 dan kita keluarkan avatar tu. Tu dapat membantu kita kurangkan sedikit pening daripada paparan macam Real Player One ni. Real Player One macam tu. Cuba cikgu go tukar paparan. Dia macam F5. Ni. Ini merupakan bila kita tekan F5, dia ada tiga view. Satu adalah ni. Ini kebanyakan yang tak familiar dengan yang Real Player kan, dia akan muntah. Kalau rasa muntah, kita nak kurangkan dia, kita tekan F5 dalam keypad, F5, dia akan keluar. Macam tu. Macam kita nampak avatar kita lah. Lepas tu kalau nak tengok selfie kan, tengok sendiri macam tu. Tekan sekali dah je. Cikgu, bila cikgu tekan, kalau ada yang tengah hands on, tekan je. Jangan risau, tak ada benda nak akan hilang. Jangan risau. Itu pun ada tulis lah. Macam keypad W untuk jalan ke depan, S untuk ke belakang, A untuk kiri dan D untuk kanan. Kalau cikgu nak terbang, space dua kali ya boleh terbang. Kalau dunia reality tak boleh terbang kan. Boleh terbang. Jadi kita boleh base kanan situ. Okay, bila kita dah habis ni, mungkin cikgu-cikgu nak serasa kan, macam mana kita nak, saya tekan balik yang ni, bagi cikgu semua pening, nak muntah dulu. Okay, bila kita nak macam ni, mungkin cikgu kata, Minecraft kan, biasanya dia letak benda kan. Benda tu dari mana? Itu yang best. Education Edition, dia dah bagi siap-siap semua. Cikgu jangan pening kepala nak cari benda, nak gabung benda, gabung itu kan. Tekan je satu huruf. Nampak tak di sebelah kiri sana, nampak ada E untuk inventory. E itu
cikgu-cikgu tekan keypad E saja dia akan keluar. Teneng, satu paparan kotak tu, ha, ini macam Doraemon lah. Apa bahan tu ada dalam situ. Ha, jadi, di sini ada banyak benda, cikgu boleh explore. Itulah yang murid saya guna untuk buat interior design. Ada orang guna buat untuk buat interior design dan sangat cantik. Ha. Jadi di sini kita boleh ambil contohnya block, contohnya weapons, lepas tu adalah interior design sikit, meja, craft table dan sebagainya. Okey, jap. Okey, ini chemistry. Saya nak tunjuk chemistry ni. Okey, tunjuk chemistry. Lepas tu adalah lab table. Lepas tu adalah contohnya ni grass block dan sebagainya, kita nak buat tanaman sikit bambu. Lepas tu ada X, bila X ni bab lain. Cikgu Goh tak tunjuk macam mana nak buat box tu. Lepas tu boleh tanam pokok dan sebagainya. Dan saya boleh buat tanaman sikit. Okey, saya tunjuk macam mana kita buat tanaman sikit lah. Tadi sebenarnya tak tengok kan. Okey. Bila dah ada ni, contoh dengan saya ambil blok satulah, blok. Brick block, okey. Di bawah sini, bawah sini kan. Ini merupakan slot satu. Maksudnya nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4, nombor 5, nombor 6 dan hingga 9. Ha, ini merupakan poket kita. Ha, ada 9 poket. Jadi bahan tu dah tak banyak kan? Jadi kita poket tak penuh, tak boleh letak bahan dah. Mungkin tuan-tuan dan puan-puan tanya, macam mana kita nak gerakkan? Sebenarnya kita tekan je apa item yang kita nak, kita tekan, kita tarik masuk ke sini. Okey? Bila nak buang, kita ambil, buang masuk saja. Ha. Tekan, tarik, buang, tekan, balik item yang kita tak nak, letak balik. Macam tu saja. Tak hilang. Dan mungkin tuan-tuan tanya kan, apa yang masuk 64? 64 ni sekiranya kita dah guna habis, contohnya kita bina satu rumah kan, mesti lebih daripada 64 blok. Tapi jangan risau, kita guna saja. Ini merupakan satu gam, macam mana, bilangan. Untuk creative mode ni, dia tak kacau. Okay? Jadi kita dah siap semua, sama ada kita tekan E ataupun kita tekan pangkal. Okay, kita tekan pangkal, dia keluar ke dunia. Dan sekarang kita nak mula dengan binaan. Bila kita mula dengan binaan, tuan-tuan dan puan-puan, biasa kan mouse kita akan left click dengan right click kan. Kan, left click di dunia, contohnya di dunia Minecraft ni, left click adalah musnah ataupun destroy. Okay, contohnya saya nampak tak ada hitam segi empat ni kan? Ada nampak segi empat ni kan? Ini merupakan membantu kita blok mana yang kita nak destroykan. Okay, contohnya saya nak ni, saya destroykan. Tengok. Mungkin tak ada pemain kata, destroy tu macam mana? Panik kan? Tanya risau, kita boleh letak balik je benda tu. Okay, kita boleh letak balik je. Bila left click adalah destroy, secara automatiknya right click adalah place. Dalam bahasa lain kita sumbat balik lah. Satu adalah destroy, yang like right click adalah place. Bila kita dah place, maksudnya kita boleh bina. Contohnya bina ni, nak lompat sikit, tabel, lima, bina macam tu. Ini sample. Macam tu. Kita boleh bina macam tu. Okey, satu pintu gerbang besar. Macam tu. Itulah asasnya kita letak blok. Okey. Saya ulang sekali. Left click adalah untuk destroy. Right click adalah untuk place. Satu letak, satu musnah. Jangan silap. Contohnya kadang-kadang saya mula nak belajar kan. Saya banyak keliru dengan left click, right click. Tapi jangan risau. Kita letak saja. No worries. Bila tahap musnah sesuatu, kita akan dibalik. Nah, ini dah tengah malam dah. Bila tengah malam ni, jangan risau. Dalam dunia Minecraft ni, dia macam dunia reality. Dia ada malam, dia ada siang, dia ada hujan dan sebagainya. Okay? Dan kita boleh ada trick and track lah. Okay? So, okay, saya nak kembali kepada siang. Okay, dah ada. Lepas tu yang kedua, contohnya ini adalah asasnya. Jadi
mungkin tuan-tuan perempuan kata kan, macam mana kita nak tanam? Kita boleh tanam macam ni je. Ambil yang ni, tanam macam kita lah jadi apa petani, tanam, korek dulu, lepas tu letak seed. Biar je macam tu dan dia akan tumbuh sendiri. Kalau nak cepat, kita letak baja dan kita letak air. Itu konsep seperti yang kita teliti. Kita boleh gunakan yang untuk ajar sains macam mana, sebab dalam kalau contohnya kita letak tanam pokok kan, buat tanaman kan di dalam satu luang yang tak ada cahaya dan sebagainya, dia tak akan tumbuh. Sama juga dalam Minecraft Education Edition. Okay, dan saya akan nak tunjukkan yang untuk lab paper. Tadi kan kita kata yang untuk chemistry kan, contohnya saya letak, bila kita nak letak something, ingat bila letak something kan, right click adalah untuk letak atau guna, left click adalah untuk destroy. Ingat lagi, left click adalah untuk destroy. Okay, jadi bila kita nak guna, kita nak place di sini, kita mana nak guna benda ni, kita tekan dap dia, tekan je dia akan keluar. Ni merupakan lab table. Kita boleh buat chemistry dan sebagainya di sini. Kita boleh combine dan sebagainya. Dan di inventory ni merupakan bahan kita. Contohnya macam mana tak dapat, ini masuk advance sikit lah. Kita masuk ke dalam inventory, cari je elemen kita. Elemen chemistry, tarik ke bawah. Ada di sini. Periodic table. Okay, kita ada pada sini adalah nitrogen dan sebagainya, hydrogen, H2O kan, H2O ada O. Kita cari jap. Alamak, kat mana dia? Okay, baik lagi cepat. Okay, jadi kita boleh cuba. Betul kan H2O kan? H2O. Lepas tu kita boleh combine. Nah, bila dia silap, dia pakai sendiri macam tu lah. Ini merupakan rubbish. Macam tu. Kalau silap-silap kita masuk dalam, macam mana? Kita masuk dalam lab, kita buat yang benda yang silap, kita bom. Ya, dia meletup, kita bom. Jadi ini adalah merupakan cara yang terbaik lah kita boleh bina satu lab yang kita nak. Lepas tu kita letak yang lab table, kita boleh buat di sini dan kita boleh buat. Yang ni merupakan yang versi yang hari tu update baru ada. Kalau dulu dia satu sikit je, betul kan? Betul. Yep. Kalau tu element constructor, kita boleh buat. Kita boleh buat item, tengok. Kita boleh bina. Ini betul sesuai lah untuk subjek kimia, sains kan? Ya. Kadang-kadang apparatus dekat lab kita tu tak mencukupi dan sebagainya kan, dan kita boleh gunakan alternatif yang ada. Ya, jadi ini merupakan satu benda yang kita nak memudahkan kan, Abang Zoom, nak memudahkan dan murid, yang penting murid ataupun pelajar dia seronok, sebab kita apa yang kita buat kita akan nampak di sini. Apa binaan tu dan sebagainya, kita akan nampak neutron, elektron dan proton, dan ini merupakan garbage. Garbage merupakan yang benda yang silap, tak betul. Okay, Cikgu Goh, we do have a question from Cikgu Rina Devi. She asked how to set the day mode and how to select other item to place. Macam mana nak set day sampai jadi satu hari tu petang je, dan macam mana nak pilih item untuk kita letakkan di dalam world tu. Boleh Cikgu tunjukkan balik? Hello, Cikgu. Kita dah terputus. Cikgu Goh. Mungkin ada technical sedikit. Okay, tak apa. Kita sementara kita tunggu dia masuk balik. Alright. So, untuk set, tadi ada satu Cikgu.
Cikgu MH nama dia. Dia bila dia install tu, bahasa dia tukar jadi bahasa Jepun. So bila terjadinya perkara tersebut, cikgu-cikgu, apa yang cikgu boleh buat, cikgu pergi dekat komputer tu sendiri punya setting, cikgu type saja language ataupun time, cikgu kena tukar daripada komputer cikgu tu. Sebab bila cikgu download, automatically sistem tu dia akan detect cikgu punya setting bahasa di komputer cikgu. Kalau cikgu set bahasa Jepun, dia akan install yang install version Jepun punya. So bahasa dia terus jawab bahasa Jepun eh. So jangan risau kalau dapat bahasa selain daripada bahasa English, dan cikgu direct saja tukar dalam cikgu punya komputer. Alright. Okay, cikgu Goh dah masuk. Kita bagi dia masa sikit untuk dia buka balik Minecraft tu. Okay. Biasalah cikgu-cikgu, kalau kita buat webinar lebih satu jam ni, technically biasalah internet kadang-kadang terputus dan sebagainya. So, we waiting for cikgu Goh. Then, untuk answer soalan cikgu Rina Devi tadi tu, how to set the day mode and how to select other item. Alright. Okay cikgu, mengapa saya hanya boleh right click tetapi tidak boleh left click? Yang itu maybe cikgu kena tengok lah cikgu punya setting tu. Selalunya kalau left untuk kita letak, yang right tu untuk kita pecahkan. Oh, okay. Sorry, left untuk pecah, right untuk kita letakkan. Ataupun cikgu Lee boleh cuba tukar mouse ke, right? Okey, cikgu tu, cikgu Goh dah kembali ke? Belum. Okey, tadi ada soalan, berat ke tidak kalau kita install Minecraft ni dekat komputer cikgu? Itu depend pada spek lah eh, depend pada okay. spek. Kalau minimum requirement untuk cikgu install, size installer dia adalah sebesar 200 something MB, alright, megabyte. Bila cikgu install, dia bergantung kepada spek. Kalau spek minimum adalah 2GB RAM, alright, untuk processor kalau boleh i3 ke atas lah. Kalau Pentium tu boleh, tak ada, tak masalah. Cuma dia, sometimes dia akan lagging lah. Alright. Untuk Android dan Chromebook, untuk versi sekarang, setakat ni masih belum lagi di dalam proses. Dan saya yakin pada next update dah available untuk Android dan juga Chromebook. So siapa-siapa yang ada Chromebook dekat sekolah tu, cikgu dah boleh pakailah Minecraft edition. Okay, untuk channel cikgu Goh, channel YouTube cikgu Goh, cikgu boleh pergi dekat YouTube, type saja cikgu Goh ataupun Goh Komen, dia akan keluar. Dan di ruangan komen YouTube tu saya dah bagi link untuk pergi ke apa tu, YouTube. Jangan lupa subscribe, kita support cikgu Goh. Mana tahu dapat silver plate kan? Okay cikgu Goh, kembali. Hilang balik. Putus mula. Putus mula. Mungkin dekat apa? Dekat Taiping ni selalu hujan eh, tuan-tuan dan cikgu-cikgu sekalian. So maybe ada masalah internet lah tu. Okay, tapi kita jangan putus asa eh. Kalau cikgu di Taiping pun boleh buat, why not cikgu kita dekat KL ni pun pasti boleh buat. Cuma yes, of course, kalau saya tengok dalam komen ni, kita kena selalu praktis lah untuk buat Minecraft ni, kita kena praktis. Tetapi suka saya remind kat sini, kita sebagai guru hanya tahu panduan ataupun guide sahaja student-student kita. Selalunya mereka ni, dia dah tahu dah macam mana nak guna Minecraft ni. Kita bagi dia, kita installkan dia, okay. Kita bagi learning outcome, apa yang kita nak dia orang buat, objektif. Dan the rest, bagi dekat dia. InsyaAllah dia boleh buat. Tak ada masalah. So far kalau saya dah test dengan 2-3 sekolah, kita dah buat run test dengan pelajar tahap 1, tahap 2. Dan untuk higher education pun kita dah test. So far pelajar tak ada masalah. Dalam masa sejam, dua jam tu dia dah boleh adapt dengan Minecraft ni. Okay. Alright, cikgu Goh, you dah come back ke? Yes, saya. Sorry okay. Tadi ada sedikit masalah. Alright. Okay, so okay. Cikgu boleh terus kepada soalan tadi dan kita akan tamatkanlah sesi webinar ini. Okay, boleh cikgu buka balik
Minecraft tu? Yep. Yep. Okay. Dan play balik kejapnya. Balik ke Cik Hafiz. Okay, Cikgu Asya. Okay. Syah, dia dah subscribe. Terima kasih, Cikgu. Okay, kepada kawan-kawan yang lain, Cikgu-Cikgu lain, support. Orang Finland panggil Cikgu Go ni untuk buat sharing dekat sana eh. Kita tahu Finland ni satu education dia sangat top lah, top dalam dunia eh. Tapi dia panggil Cikgu Go ni daripada Malaysia untuk buat sharing session dekat sana. Tu bermakna kepakaran Cikgu Malaysia ni bukan kaleng-kaleng lah. Okay, silakan Cikgu Go. Okay, tadi soalan, boleh ulang sekali soalan tadi tak? Soalan dia macam mana nak set all the day, tak ada hujan, tak ada malam, dan macam mana kita nak letakkan barang dan kita nak pecahkan barang. Nak ambil item okay, daripada okay, soalannya. Okay, soalannya pertama, okay, jelaskan soalan. Jelas. Sound check. Jelas, jelas. Okay, okay, soalannya. Ya, terima kasih Abang Zu. Okay, soalan yang pertama, kita nak control weather. Okay, control yang cuaca tu kan. Ada dua cara yang sebenarnya. Satu adalah kita fix dia sebagai a waste day. Macam mana kita nak fix a waste day? Ada satu cara. Cara yang pertama, kita tadi kan, kita bila kita masuk dalam dunia, kita nak buat setting kan. Kita tekan je ESC, okay. Dia akan keluar paparan begini. How to play, setting, save and exit. Jadi bila kita tekan settings, okay, bila tekan setting saja dia akan keluar paparan seperti tadi kan. Mula-mula kita nak buat set dan sebagainya kan. Di situ kita boleh ubah lagi. Contohnya creative, adventure, survival, kita boleh ubah. Tapi bagi yang baru-baru nak masuk tu, kita galakkan lah. Kami cikgu galakkan, kita guna game mode creative. Okay, bila dah habis nak set kan, kita tarik ke bawah, kita boleh show coordinates. Kita boleh on kan, yang ni off, ni on kan, lepas tu kita boleh tekan sini a waste day, kita boleh tekan on off. Okay, so cikgu-cikgu nak set date always day, maknanya selalu sentiasa petang. So cikgu pergi dekat setting always day. Show coordinates tu sesuai untuk subjek geografi. Kalau anda nak geografi boleh turn on show koordinat, dia akan bagi tahulah lokasi X, Y dan Z. Okey, seterusnya macam mana nak ambil barang daripada inventory dan masuk ke dalam inventory cikgu? Okey, contohnya kalau inventory, tengok nampak di sini paparan saya dah pocket banyak benda kan. Saya nak clear out dulu, saya clear up semua. Okey, saya clear up semua dulu. Okey, mula-mula tu kita nak contohnya, kita tak tahu apa dulu kan. Kita tekan je E, inventory. Tekan huruf E. Ya, huruf E di keypad. Tekan je E, huruf E, dia akan keluar paparan sebegini. Nampak yang banyak benda-benda kan? Contohnya saya nak pilih brick. Contohnya saya nak ni. Okey, saya tekan je, dia akan keluar tengok. Nah, dia nampak satu item tu akan ikut mouse cikgu. Crucial mouse cikgu. Lepas tu kita masuk dalam slot pertama, hadap ke situ, dia tengok dia dari kelabu akan jadi hijau. Tekan je left click. Bukan right click ya, left click. Pilih benda, kita left, tekan right click, dia akan ambil. Contohnya saya ambil ni lagi, saya letak. Ambil pintu, saya letak. Ambil ni, ladder, saya letak. Ambil ini, lagi letak, lagi ambil ni. Dan sehingga slot tu habis, contohnya dah slot habis dah. Cikgu macam mana nak tukar? Ada satu cara yang senang. Kita pulang benda tu, contohnya dari pocket 8 tu, tekan. Dia ikut kan? Letak balik, ambil mana-mana yang kita nak, ganti balik slot tu. Dan di sini kita boleh tukar tempat. Tengok, tukar tempat. Ikut kesesuaian nombor. Sebab bila kita nak ambil benda tu, kita kena tekan nombor balik. Contohnya dah siap, poket sudah penuh. Slot pertama, ini merupakan 1, 2, 3, 4, 5 hingga 9. Jadi slot yang pertama, 1 adalah ni, 2 adalah ni, 3 adalah ni. Tekan nombor pada keyboard anda. Jadi tekan. Okay, macam okay. Mana nak letak cikgu go? Left ke right? Left. Kalau left tengok, kalau left musnah. Kalau left click, dia akan pecah kan? Yeah. Kalau right click, dia akan place. Dia akan place
blok tersebut lah. Eh, cikgu boleh ingat F, pecah, kanan, right, tanam ataupun place the blocks. Ya, yeah, macam okay tu. Ya, okay. Thank you. Alright. Alright. Itu okay saja rasa, itu basic kan, Abang Zul? Ya, yeah, betul. Alright. So, saya rasa kita pun dah menjawab soalan. Yeah. Terima kasih atas perkongsian Cikgu Go. Ramailah yang cakap eh. Sangat menarik dan sebagainya. Dan sekali lagi kita war-warkan sarankan Cikgu untuk pergi ke portal MEC. Alright. So saya akan share screen saya. Cikgu Go ajar subjek apa? Cikgu Go ajar subjek maths. Eh, yep. Subjek maths dan sometimes RBT dengan TMK. Okay. So saya share screen saya. Hari ni ada quiz tak? Ada cikgu. So kita dah belajar. So ada quiz lah eh. Alright. So saya share saya punya PowerPoint. Cik Hafiz dah nampak ke PowerPoint saya? Nampak? Dah nampak dah. Okay dah. Okay. So okay, sekali lagi saya remind untuk download slide Cikgu Go. Cikgu-cikgu semua boleh pergi ke bit.ly/0907KL. Dan saya akan masukkan juga di dalam grup Telegram. Okay. So untuk kod hari ini, ini bukan kod saya eh. Kod Cikgu Go. Sebab dia yang jadi trainer pada hari ini. So sama-samalah kita redeem kod beliau. Dan untuk kod ini, saya suka bagi tahu untuk rekod kehadiran cikgu-cikgu di dalam kursus Microsoft ataupun webinar Microsoft. Alright, untuk SSTP punya rekod, cikgu kena masuk dekat SPL KPM. Okay, presentation link sama juga. Sorry, yang ini yang lama eh, siri satu. Yang tadi eh, download slide tadi. 0907KL, bit.ly. So, jangan lupa kalau cikgu ada post something, hari ni ikuti webinar SSTP dan Microsoft bersama Cikgu Go. Hashtag Microsoft Edu, dan cikgu boleh follow Twitter dan juga Facebook Microsoft in Education. Eh. So redeem code Cikgu Go sekali lagi di mana? Di education.microsoft.com. Dah 3 hari kita berlangsung webinar ni, so far purata yang redeem adalah 1,500 ke atas. Beri tepukan untuk diri masing-masing. Sangat bagus. Okey, macam mana nak redeem? Pergi ke portal education.microsoft.com. Cikgu sign in. Gunakan email apa? Gunakan email peribadi cikgu. Hotmail boleh, Outlook boleh, Gmail pun boleh. Tak ada masalah. Then cikgu click on your profile. Dan kat situ ada redeem achievement code. Dan masukkan kod yang saya berikan pada hari ini. Klik button redeem. Okey, sekali lagi saya buka paparan untuk redeem kod. T tolak ataupun dash GKD E8B620. Siapa yang tak sempat nak ikut full, anda boleh tengok YouTube. Alright, recording kita dekat link yang sama Cik Hafiz share pada hari ini dan anda boleh redeem kod tersebut. Kita work on trust. Kalau cikgu nak ilmu, then cikgu boleh tengok video tersebut lah. Okay, itu sahaja daripada saya. Untuk link quiz nanti, saya akan masukkan dalam Telegram. Okay, alright. Saya kembali kepada Cik Hafiz. Terima kasih Cikgu Go atas ilmu yang sangat baik pada hari ini. Okay, terima kasih pada Cikgu Go atas perkongsian yang amat menarik pada hari ini. Kalau kita tengok komen-komen yang dalam chatting itu, masing-masing kata menarik benda ni. Ada yang kata tak sabar lepas ni nak main game dan sebagainya. Okay. Dan main time PDPC lah tu. Boleh eh. Jadi balik ke rumah boleh ajar anak-anak benda macam mana. Okay. Sama-sama belajar dengan anak pun tak ada masalah. Okay. So, nanti Cikgu Go eh. Dari jauh walaupun daripada dalam online eh. Okey. Kita perkongsian untuk sesi-sesi selepas ni kita boleh Cikgu Go eh? Boleh. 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 Tak jadi masalah. Okay. Tak jadi masalah. Okey. Okey, so selesai sudah untuk siri keempat berkaitan dengan Minecraft eh, Microsoft Minecraft.
Jadi pada cikgu-cikgu nanti saya akan update link-link yang termasuk kod apa semua tu di dalam site yang saya dah bagi tadi. Nanti saya akan juga update dekat chatting dan juga Telegram lah. Okey cikgu-cikgu, untuk pendaftaran SPL kita pun dah bagi link pada dalam chatting tu. So jangan lupa klik. Okey, untuk esok siri yang kelima kita dah ada tiga nanti esok saya akan announce akan umumkan ada tiga perkara yang tiga langkah yang kita akan ambil selepas pada siri inilah, lepas lima siri ini untuk secara tak langsungnya meningkatkan kualiti sekolah, kualiti guru jadi kita akan buat SSCP akan ambil perkara ni untuk sesi apa nama pembelajaran ataupun sharing ni berterusan lah, bukan setakat pada lima siri ni saja. Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan tengok lima siri ni lebih kepada kata pengenalan lah macam kita tengok Minecraft ini pun Cikgu Go dah share apa semua tu di segi pengenalan, tetapi kita nak explore lebih lagi tu kena ambil inisiatif sendiri dan juga kita mungkin akan ada, kita akan susun lah sesi perkongsian di masa-masa akan datang lah. Okay. So Cik Hafiz ada yang tanya boleh dapatkan Telegram link untuk join. Kat mana nak dapat? Okay. Nanti saya akan share dalam tu. Okay. Ada yang tak join lagi lah sebab dalam Telegram tu pun dah 2,800 lebih kan. Itu menunjukkan sambutan lah daripada guru-guru. Saya tengok dalam SPL KPM pun 2,000 lebih. Macam Cik Zul mention tadi 1,000 lebih kan, 1,800 ya. Purata okay. Untuk redeem point kan. Ya yeah, betul. Okay. Okay, so terima kasih kepada Cik Gogo utamanya daripada SSTP Jabatan Pendidikan Malaysia Kuala Lumpur dan juga gitu dengan Cik Zul. Esok siapa ya? Esok untuk esok kita akan bawakan kawan saya iaitu pegawai Microsoft yang menjalankan program untuk cikgu-cikgu. Kita ada satu program daripada Microsoft, kita nama dia Microsoft Innovative Educator Expert. So siapa yang nak tahu tentang program ini dan macam mana nak jadi showcase school untuk pentadbir khusus kepada guru besar dan juga tuan pengetua, anda boleh ikuti sesi esok. So kita akan bagi tahulah apa program-program yang ditawarkan oleh pihak Microsoft yang cikgu-cikgu boleh masuk dan sertai untuk menjadi macam Cikgu Go lah. Dan setiap tahun kita ada buat pemilihan di peringkat Malaysia, negara Malaysia. Kita akan pilih 5 orang yang the best, kita akan hantar untuk pergi ke annual program ataupun event iaitu E2 Education Exchange. Tahun ni sepatutnya di Australia tapi ditangguhkan sebab pandemik COVID. So insyaAllah lah kita boleh ikuti esok untuk tahu lebih lanjut. Okay Cik Zul jadi esok ni MIE Expert, Microsoft Innovative Expert dan Microsoft Showcase School Program. Dan okay, so dua, satu lagi dua pengiktirafan lah daripada Microsoft kepada sekolah dan juga pada guru lah. Jadi saya harap peserta-peserta teruskan dengan siri yang terakhir, siri yang kelima ni. Bagaimana sebab empat siri ni cikgu-cikgu dah dapat MIE. So satu step lagi untuk MIE expert pula. So maknanya kadang-kadang sekolah ataupun pihak pentadbir ataupun guru tu tanya kan, saya dah buat ni semua, apa yang saya akan dapat? Pengiktirafan apa yang kita dapat? Untuk sekolah secara keseluruhan, program dia ataupun pengiktirafan dia adalah Microsoft Showcase School. Kalau untuk cikgu-cikgu, pengiktirafan dia adalah MIE Expert. Apa kelebihan-kelebihan sekiranya cikgu jadi MIE Expert? Apa kelebihan-kelebihan sekiranya sekolah menjadi Microsoft Showcase School? Yang inilah esok kita akan diskusikan bersama. So stay tune lah untuk esok, insyaAllah. Okay, insyaAllah Cik Zul. So dalam chatting tu pun kita dah bagi link untuk Telegram. Jadi siapa-siapa yang belum join, boleh join. Dalam Telegram tu pun ada saya ucapkan terima kasih jugalah cikgu-cikgu yang tolong jawab soalan-soalan daripada rakan-rakan apa semua kan. Terima kasih banyak. Ya, selain daripada Cik Zul juga kan. Okey, kadang-kadang saya pun tak sempat nak jawab macam tu Okey, so sehingga berjumpa lagi pada esok pagi di waktu yang sama untuk siri yang kelima.
So ada apa-apa kekurangan saya daripada SSTP, Jabatan Pendidikan Malaysia Sekolah Kuala Lumpur, memohon maaf. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.